Kerajaan Kelantan menyiapkan kira-kira 1,453 unit rumah mampu milik Kelantan RMMK manakala sebanyak 334 unit masih dalam pembinaan sejak 2019. Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Nasruddin Daud berkata, Kerajaan Kelantan kini dalam perancangan untuk menyediakan 308 unit bagi tempoh 5 tahun. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis penyerahan kunci RMMK Meranti di Taman Kebun Raja di sini semalam. Dalam projek RMMK Meranti tersebut, sebanyak 59 unit rumah teres setingkat dan 6 unit kedai masih dalam pembinaan dengan tawaran harga RM85,000 untuk rumah berkeluasan 74.3 meter persegi dan RM130,000 untuk rumah berkeluasan 78.9 meter persegi. Muhammad Nasruddin berkata bagi memberi kemudahan kepada pemohon projek itu, Kerajaan Negeri menanggung sebahagian kos pembinaan dalam bentuk subsidi dengan anggaran RM50,000 seunit. Menurutnya, hal itu bermaksud nilai sebenar rumah-rumah yang dibeli adalah di bawah harga pasaran semasa dan anggaran subsidi kerajaan negeri berjumlah RM4 juta tidak termasuk harga tanah atau nilai tanah sebenar. Selain itu, ujarnya bagi program Rumah Duafa RMMK melaksanakan program Rumah Duafa dilaksanakan di setiap Dewan Undangan Negeri dan melibatkan peruntukan tahunan berjumlah sekitar RM6.4 juta. Katanya, bagi memastikan projek RMMK diteruskan dengan peruntukan mencukupi, kerajaan negeri mengambil langkah menubuhkan tabung amanah perumahan negeri diwujudkan sejak awal 2019 di bawah pengurusan bahagian perumahan negeri Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri SUK.